Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat pagi saya ucapkan kepada semua hadirin dan hadirat yang hadir pada hari ini nampaknya bersemangat maklumlah baru disuruh menyahut satu gol Malaysia jadi semua bersemangat sekali lagi Malaysia Okey pada hari ini saya tidak akan berseorangan kerana saya akan ditemankan oleh beberapa orang ahli panel yang saya rasa cukup berpengalaman dan boleh melontarkan idea untuk kita perdengarkan pandangan-pandangan mereka. Jadi saya akan perkenalkan dahulu ahli panel yang pertama. Saya perkenalkan tuan-tuan dan puan-puan, dilahirkan di Sungai Siput Perak berusia 20 tahun, merupakan exco Majlis Perundangan Mahasiswa Negeri Perak, kini menuntut di Politeknik Ungku Omar dalam diploma pengaturcaraan teknologi maklumat. Saya persilakan saudara Dren, anak lelaki di Kus Kuselan. Silakan. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya perkenalkan pula ahli panel yang kedua Dilahirkan di Johor Baharu ah, Semua dah bertepuk dah Berusia 20 tahun, semalam saya lupa nak ingat nama beliau Tapi bila saya ingat artis Norman Hakim, maka orangnya beliau lah Yang di-Pertua Persatuan Mahasiswa UITM Cawangan Perak Sedang menuntut dalam bidang jurusan seni halus Saudara Muhammad Norman Hakim bin Nur Aziz Silakan Dan tuan-tuan dan puan-puan Kalau duduk sebelah saya ni mungkin macam kembar lah Tapi berbeza ayah dan juga berbeza ibu bapalah Anak jati Ipoh dilahirkan dan belajar di Ipoh, di negeri Perak Dari dulu sampai sekarang Merupakan Presiden Majlis Perwakilan Pelajar di Kolej Teknologi Perak Yang juga Exco kepada Majlis Perundangan Mahasiswa Negeri Perak Berusia 22 tahun Saudara Chong Kakin Selamat datang saudara Chong. Sejuk tangan tu. Sejuk. <laughs> Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sedikitlah kata orang sebagai pengenalan dan introduction untuk kita semua. Michael Fullan eh dalam bukunya The Meaning of the Educational Change ada menyatakan bahawa kita sebagai manusia perlu melakukan perubahan. Dan kita ini ialah generasi Y, generasi muda yang dilahirkan pada usia lebih daripada tahun 85 ke atas. Kita lah yang bakal merubah sistem pentadbiran negara, memimpin negara pada masa akan datang. Hidup akan terasa lebih indah jika kita boleh belajar mengalah dari sebuah kesombongan. Hidup akan terasa lebih indah jika kita boleh belajar bersabar daripada sebuah kemarahan. Hidup akan terasa lebih indah jika kita boleh belajar tersenyum daripada kesedihan. Hidup akan terasa lebih indah jika kita dapat berbakti lebih daripada sekadar kata-kata dan tuan-tuan dan puan-puan semua hidup akan jadi lebih indah jika kebaktian kita kepada negara membawa manfaat kepada semua siapakah pemimpin pewaris negara saya tanyakan kepada semua kita semua siapa anda semua dan kita semua adalah pemimpin pewaris kepada negara kita Malaysia jadi sebenarnya untuk pusingan pertama ini saya ingin tanyakan tadi kita dah dengar beberapa pendapat daripada sahabat-sahabat daripada UiTM ini sendiri berkenaan dengan semangat patriotisma. Jadi saya nak tanya dulu kepada uh, saudara di sebelah saya ini iaitu saudara Dewan Apa sebenarnya yang uh, saudara Dewan fahamkan tentang semangat patriotisma? Okay, uh, hello, hello. Semua dengar. Okey. Okey, selamat pagi semua. Okey, apa yang difaham tentang patriotisma? Okay, patriotisme merupakan bukan merupakan diertikan sebagai cinta akan negara. So, negara Malaysia ni negara kita. So, kita yang perlu cintakan negara kita. Bukan orang lain yang akan cintakan negara kita. Ah, lagi uh, semangat berbakti, uh, semangat berbakti uh, keharmonian kita perlulah ditunjukkan kepada negara kita. Itulah dimaksudkan dengan patriotisme. Jadi maknanya kebaktian kita kepada negara, cinta kepada negara Mungkin boleh tambah sedikit saudara Norman Boleh boleh tak ada masalah okay. uh, So tadi kita ada bincang uh, bila mana kita tengok video tadi kan Kita ada tengok mahasiswa dan mahasiswi Membincangkan tentang program, uh, macam mana nak berbakti dan sebagainya Tapi tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya Perlukah kita menunggu program kebangsaan, program uh, kenegaraan berlangsung Baru kita boleh tunjuk satu sifat patriotism Yes, kita faham patriotism itu cinta akan negara. Tapi right. macam mana kita nak zahirkan uh, perkara tersebut in our daily life? Kan? Perkara yang paling penting is the activity yang kita langsungkan pada setiap hari. Bila-mana kita main dengan uh, our gadgets and everything, kan bila mana kita uh, melayari internet dan sebagainya, di situ sebenarnya titik permulaan kita untuk menzahirkan kita punya semangat patriotisme dalam aktiviti seharian. Bila mana uh, penduduk luar ataupun negara uh, warga asing dan sebagainya, uh, orang kata mempersoalkan integriti negara kita, di situ kita boleh men, uh, orang kata menzahirkan semangat patriotisme kita dengan membalas semula apa yang kita faham tentang dan apa yang kita mencintai tentang negara kita. Jadi jadinya di situ barulah kita boleh menzahirkan satu semangat patriotism yang jitu yang lagi orang kata nampak kan daripada kita menunggu program kebangsaan seperti, uh, seperti yang biasa kita dengar. Uh, so kita tak perlu menunggu, kita boleh langsungkan immediately. Macam macam saudara uh, Norman sendirilah merupakan graduan dari segi bidang seni halus di sini UiTM yes, eh. Jadi saya rasa di sini semua mungkin ramai mengenali saudara Norman betul sebagai yang dipertua jadi agaknya saudara Roman ni ada nampak tak pernah menunjukkan semangat cintakan patriotik? Tidak. Tidak. <laughs> ada. Itulah saya faham tadi apa yang kata saudara Roman tadi bahawa cintakan kepada negara tadi bukanlah sekadar kita menunjuk ataupun bila ada program kita laksanakan wujud dalam diri dan di Jadi yes. jangan tak percaya YDP awak ni sangat cintakan kepada negara. Tepukan untuk beliau. Baik kita beralih pula kepada saudara Chong. Bagaimana pula pendefinisian atau pempetakrifan semangat patriotisme ini? So uh, kalau kita cakap tentang semangat patriotisme kan, semua orang akan fikir tentang 31 Ogos kita mengibarkan gemilang, bendera, bendera gemilang dan kita nyanyikan lagu kebangsaan. Tapi itu hanya melambangkan semangat saja. So tentang apa yang betul kamu faham tentang semangat patriotisme ini? Semangat ni kita boleh kalau kita nak cakap tentang semangat patriotisme, kita boleh fikir balik tentang zaman berjajahan British. Tokoh-tokoh yang kita hormati, mereka berjuang bersungguh-sungguh untuk mendapatkan kemerdekaan untuk negara kita. So itulah yang panggil nama semangat patriotism. Berjuang untuk negara dan bukan berjuang untuk diri sendiri. Maknanya dalam proses kita nak mencapai kemerdekaan tadi, kita haruslah menghargai dan juga mengingati tokoh-tokoh. Jadi sebagai generasi pasca merdeka lah sedikit saudara Chong, apa sebenarnya yang kita perlu isi dalam pasca kemerdekaan ini untuk menyemai semangat patriotisme tu agaknya? Apa yang perlu kita buat? Sebenarnya kita boleh buat dalam banyak aspek. So macam kata kita boleh sebarkan semangat tu, kita boleh merujuk kepada sejarah dan menceritakan cerita mereka berjuang kemerdekaan dan juga kita boleh mencontohi mereka. Walaupun sekarang negara kita sudah cakap sedang merdeka, tapi Betul. kita masih dengar banyak lagi orang yang protes tentang kepimpinan negara. Jadi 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 itulah peranan kita sebagai seorang generasi muda untuk kita menghargai dan mengingati jasa-jasa tokoh kepimpinan negara. Sedikitlah saudara Devon, saya fahamkan merupakan presiden kepada Persatuan Kebudayaan di Politeknik Ungku Omar kan. Yeah. Mungkin ada juga banyak program dan aktiviti yang dilaksanakan. Saya saya pun tahu juga lah beberapa bahasa India itu sebahagianlah macam program Parti Mandram yeah. debat bahasa Tamil kan dan juga beberapa acara-acara lain. Mungkin ada aktiviti yang dijalankan di Politeknik Ungku Omar. Okay, kalau Hello. Okay, kalau kita katakan pasal aktiviti-aktiviti uh, untuk sebarkan patriotisme, kita pernah buat uh, patriot uh, aktiviti membuat kolom macam ada unsur patriotisme dalam pertandingan kita. Okay, macam ada kolom uh, debate tentang dia tak dia negaraku. Negaraku. Okay, uh, public speaking uh, apa lagi puisi ada lagi kita yang kita pernah buat untuk sebarkan petrolisma kepada pelajar-pelajar yang tidak ada unsur petrolisma itu. Eh, program tu maknanya diadakan dalam masa kemerdekaan ataupun sepanjang tahun aa, kadang dilakukan. Okay, kita lakukan aa, setahun kita buat sekali lah. Sekali. Pada bulan 8 aa, berdekatan dengan uh, tarikh 31 atau berdekatan lah Mengetarik. sambutan kemerdekaan lah jadi tuan-tuan dan puan-puan kita dapat lihat bahawa semangat patriotisme ni ialah satu ciri di mana kita perlu menghayati dan kita sebagai generasi pasca merdeka haruslah cuba untuk mengekalkan kemerdekaan sedikit saya nak sentuh eh Malaysia adalah tanah air kita, tempat kita dilahirkan dan juga dibesarkan. Biarlah kata orang luluh di jiwa dan juga raga, darah kita terus tetap mengalir. Sebab kita warga negara Malaysia, kita perlu setia dan perlu mengukir cinta pertama dan juga cinta yang terakhir bukan sekadar lagu eh kepada negara juga cinta terakhir kita harus kita semaikan dan biarlah nyawa ini kita luluhkan tercece janji tak setia itu akan terus tidak akan terpadam buat negara kita Malaysia. Jadi kita haruslah cintakan kepada negara. Jadi saya nak beralih kepada pula soalan yang seterusnya ya iaitu uh, kepada saudara kepada semualah ahli panel sebenarnya apakah yang menjadikan rukun negara ini sebagai pemangkin kepada negara maju? Kita sedar rukun negara ada lima prinsip-prinsip rukun negara. Tapi bagaimana agaknya dia boleh memangkin kepada konsep negara maju? Silakan Saudara Chong. So, kalau kita cakap tentang rukun negara, kita ada lima prinsip dalam rukun negara. Betul. Sure. So, kalau kita tak mematuhi salah satu prinsip, macam mana negara kita akan maju? So, kalau saya ambil satu contoh. So kalau kita tidak mematuhi prinsip kesetiaan kepada raja dan negara, semua orang pasti akan memberontak dan tidak mematuhi peraturan. Negara kita akan berada dalam dalam keadaan, keadaan, keadaan yang huru hara. Huru hara. Nah, dengan tu macam dulu British juga akan mengambil peluang untuk mengambil alih balik semula Malaysia. So usaha yang tokoh-tokoh dapatkan kemerdekaan untuk negara kita akan menjadi sia-sia. Jadi maknanya kita perlu menghayati kelima prinsip tadi ini supaya kita dapat mempertahankan tanah air kita. Uh, sedikit saudara Norman, bagaimana agaknya? Okey, rukun negara merupakan uh, satu uh, perkara asas. Dia tunjang asas untuk uh, satu warga negara, mm -hmm. kan? Jadinya rukun negara seringkali di orang kata diulangi oleh warga-warga kita dari peringkat sekolah rendah lagi. Kan? Jadinya perkara tersebut telah pun disemat dalam hati. Bilamana kita sebut sahaja rukun negara kita, kita dah faham tentang prinsip-prinsip ataupun ada uh, punya unsur-unsur yang harus kita tekankan untuk dijadikan sebagai uh, jiwa warga negara Malaysia. Betul. Contoh, misal kata kita menyebut uh, kesopanan dan kesusilaan, di situ yeah. kita telah pun men uh, menekankan bahawa uh, sebagai se seorang warga negara Malaysia, hmm. uh, salah satu unsur ataupun jiwa kita seharusnya bersifat bersopan dan bersusila. Seperti kan mi macam macam siswa-siswi kita dekat pada hari ini kan. Kita boleh lihat siswa-siswi uh, duduk dalam keadaan yang sopan dan uh, teratur dan sebagainya. Tadi pun uh, bila mana uh, memberikan tepukan pun memberikan satu tepukan yang gemuruh dan sebegitu. Jadinya di situ kita boleh melihat bahawa uh, bagaimana rukun negara ini sebenarnya membantu kita mencorakkan satu uh, jiwa warga negara Malaysia jadi ha, situ, situ rukun negara memainkan macam begitu. Maksudnya kita perlu terapkan dan kita kena tunjukkan laksanakan bukan sekadar kita hayati yes. tapi kita perlulah melaksanakan. Yes, yes. David sedikit untuk tambah? Okey kalau kalau saya tanya pasal rukun negara rukun negara merupakan uh, perkara yang asas kita perlu disemai sejak kecil lagi. Yeah. So benda tu dah start pada kita pada masa kecil lah hmm. uh, sekolah rendah. Kalau yeah. rukun negara means memang sekolah rendah je uh, kalau kita dah masuk sekolah menengah hmm. pun benda tu dah slide sikit. Uh, dah start sana kita lama kelamaan benda tu hmm. dah apa kehilangan. Hmm. Uh, okay. So kita kenalah uh, berusaha untuk uh, apa follow, follow untuk meneruskan uh, meneruskan uh, uh, benda uh. tu. Uh, dan aplikasi dalam kehidupan, dalam kehidupan kita. kita. Meru, uh, salah satu uh, elemen yang ada dalam rukun negara, kesetiaan kepada raja dan negara. Raja dan negara. Uh, benda tu uh. adalah perkara uh, yang sangat sensitif actually. Uh, sebab raja merupakan kepala kita. Hmm. Uh, dia adalah uh, post dia sangat besar. So okay. kita kenalah ber, uh, berhormat menghormati ke, ya. menghormati dia uh, beliau. Hmm. Maaf. Uh, beliau uh, barulah kita pun boleh uh, hmm. boleh kurniakan yang apa uh, rezeki. Hmm. Maknanya kita perlu menghormati uh, institusi beraja, kepimpinan negara barulah kita dapat hidup dalam keadaan yang sempurna lah. Yep. Sebab mereka ini yang mentadbir negara kita di yep. Malaysia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, lima prinsip rukun negara ini menjadi asas dan juga pegangan dalam diri kita. Saya nak tanyalah kepada sidang dewan, ingat balik tak rukun negara ni? Yang pertama apa agaknya? Ah, yang kedua? Yang ketiga? Yang keempat? Yang terakhir. Okey, katalah kalau saya ambil rukun yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kita ada banyak agama di Malaysia, betul? Apa agama paling utama? Namun agama lain masih boleh lagi diamalkan. Jadi nampaknya semua fahamlah. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk semua UiTM di sini. Jadi maknanya apa yang saya faham tadi daripada rakan-rakan awak tadi semua, kita dah ada rukun negara, kita perlulah menghayati rukun tersebut dan kita perlulah melaksanakan dan mengaspirasikan dalam kehidupan kita seharian. YDP awak tadi dah puji dah kepada semua katanya duduk dalam keadaan sopan, bertata susila. Jadi itulah ciri-ciri antara masyarakat yang mempunyai kesopanan dan kesusilaan. Ramai hari ini yang pakai baju kurung ya. Sempena hari raya agaknya terlupa nak ucap selamat raya kepada semua. Baik, sajalah bergurau eh. Baik, kita teruskan pula dengan sesi yang seterusnya. Saya nak bersoal pula kepada saudara Devon agaknya ya. Eh. Yaitu pada hari ini kita lihat perpaduan kaum kita ini semakin terjejas. Maksudnya pelbagai isu lah yang berlaku. Sedangkan kata orang lidah lagi tergigit, ini kan pula kita sebagai manusia Betul kan eh? kadang-kadang awak makan pun dalam keadaan yang tidak teratur tergigit kita punya lidah dan sebagainya kan, ini kan pula manusia yang berbeza kaum, agama dan bangsa. Jadi bagaimanakah perpaduan kaum ini dapat dipupuk dan seterusnya menjadi tunjang kepada kestabilan negara, Dewan. Salam Dewan. Okay, masih terus walaupun. Okay. Yeah. Perpaduan kaum tunjang kestabilan negara. Benda yang sangat sensitif Actually uh, hmm. Ada orang yang tak Mengamalkan perpaduan kaum ni Mereka tak faham Tentang perpaduan kaum Ada juga yang uh, Mereka Kecuaian dengan uh, Perkara tu Okey. Negara Malaysia memang unik dengan Masyarakat berbilang kaum yeah. Ada banyak kaum juga uh, Kaum Melayu, Kaum Cina, Kaum India Dan juga suku-suku kaum lain yang ada di Sabah Sarawak uh, dan semenanjung uh, sing semua ada. Okey, uh, apa kata mereka tidak mengamalkan perpaduan, sikap perpaduan kaum. Memang menjadi huru-hara. Uh, kalau kita mengamalkan uh, sikap perpaduan tu, bolehlah handle sikit kalau ada apa-apa huru-hara pun, ada ada apa, apa masalah pun kita boleh kawa untuk uh, menangani masalah tu. Kalau langsung kita tak ada perpaduan kaum macam mana kita boleh uh, menangani masalah tu so ab, yang pihak mana datang pun kita tak boleh handle hmm. uh, so uh, yang benda perpaduan uh, perpaduan kaum uh, perlu ada di hati kita baru kita boleh uh, realize dan boleh luahkan uh, peranan kita dan boleh memainkan peranan yang bagus Pada yang tak, uh, tak tak tahu tentang uh, perpaduan, perpaduan. kaum okey ada lagi satu peristiwa yang sangat mengecewakan ya, pada hari 13 Mei 1969 ya, yang berlaku di negara kita rusuhan kaum. Pelbagai masalah yang wujud uh, dalam uh, uh, apa peristiwa itu. Uh. So kenapa benda tu berlaku? dengan sikap kecuaian atas negara kita dan sikap kecuaian atas perpaduan kaum hmm. benda tu berlaku hmm. ha. uh, Dari situlah uh, hmm. berbagai-bagai masalah yang wujud hmm. sampai hari ini hmm. kita dah uh, merdeka tapi lagi pun kita ada masalah tentang kaum hmm. uh, tanah ada banyak masalah yang kita yeah. wujud wujud wujud, wujud. okey kita tak ada lagi punya apa penyelesaian yang sempurna. Okay, uh, benda ni berlaku kerana sikap uh, kekitaan. Yeah. Kekitaan bermaksud uh, sikap uh, dia mm. uh, pentingkan kaum dia saja. Betul. Sa sa nak contohkan saja lah mm. pentingkan kaum dia saja. Mm. Kita perlu ada semangat kekitaan, tapi semangat kita ke ke sorry kekitaan itu perlu atas negara kita rakyat hmm. rakyat Malaysia betul. bukan pada satu kaum sahaja. saja Aa. padahal, padahal uh, pada satu kaum saja macam mana kita boleh uh, bersatu padu hmm. nak, meng, uh, nak menangani problem so uh, kalau kita tak fokus uh, pada negara kita yeah. nak fokus pada padahal nak fokus untuk kaum hmm. seorang saja how can uh, okay, benda, nah, uh, kita benda nah, tu kita ni. boleh handle betul Aa. So ada lagi langkah-langkah uh, untuk uh, mewujudkan perpaduan kaum dalam uh, masyarakat Malaysia. Contohnya kita boleh buat kempen uh, kempen uh, di luar macam hari ini kita boleh buat forum so kita boleh dah boleh tahu dah tentang uh, uh, apa itu perpaduan kaum. So bagaimana dia boleh uh, di uh, di apa boleh adjust so boleh pereratkan ber hubungan uh, ya. itu hmm. uh, so itulah jadi saya saya fahamlah kata saudara Dewan tadi bahawa kita sebenarnya tak boleh nak mewujudkan semangat kekitaan itu hanyalah kepada kaum. Boleh wujud semangat kekitaan tapi kepada negara kita, yep. Malaysia ini supaya kita dapat mengangkat negara kita di mata dunia. Jadi itu satu benda yang sangat pentinglah supaya kita dapat mengekalkan elemen perpaduan. Kerana semangat kekitaan ini memang perlu dipupuk. Tapi kalau boleh jangan berasaskan kepada kaum kita sendiri. Saya nampak YDP awak dah tidak sabar eh. Tapi saya tanya dulu sedikit. Dewan tadi Saudara Dewan ada sedikit tambahan mungkin. Apa agaknya bagaimana caranya kita nak memupuk perpaduan yang tadi? Saudara Dewan. Okey, um, cara memupuk. Okey. Sorry. Sangat sukar. okey untuk memupukkan uh, perpaduan. Um kita boleh mengadakan konvoi. Konvoi yang kita Bawa waktu ramai-ramai, uh. tanpa apa uh, membazirkan masa dengan lumba haram lah, uh, hmm. dengan perkara-perkara yang negatif kita bolehlah ambil yang hmm. uh, perkara macam hmm. ni, buat yang terbaik, hmm. buat yang memanfaatkan yang uh, orang lain. Hmm. So, mereka pun boleh tahu, uh, okey lah, uh, mereka ni macam satu bersatu uh, boleh mengamalkan. Uh, lagi sifat yang baik yeah. so macam tu. Okey selain uh, uh, selain uh, cara memupuk mm hmm uh, kita dah ada konsep satu Malaysia. Uh, mm -hmm. konsep satu Malaysia rakyat diutamakan pencapaian diutamakan. Uh, yang dimulakan oleh uh, PM kita iaitu uh, Datuk Sri Najib Tun Abdul, Abdul Razak. Razak. Uh, dia yang memulakan perkara ini mm -hmm. untuk menyatukan semua rakyat mm -hmm. Malaysia Uh, mm -hmm. dalam satu golongan uh, kita kita perlu faham apa yang dinyatakan oleh uh, PM kita mm -hmm. dan juga pemimpin-pemimpin uh, pemimpin yang lain yang uh, uh, yang ber, uh, ber, rajin uh, uh, membazirkan masa mereka mm -hmm. deep uh, mereka nak uh, membuatkan kita mm -hmm. yang terbaik uh, so kita perlulah faham uh, tanpa Uh, uh, sikap kecuaian kita perlu yeah. uh, ambil yang terbaik mm -mm. so kita perlu aplikasi uh, dalam kehidupan kita seharianlah uh, uh. ya yeah. lagi satu mm. uh, um okay, uh, kalau kita bersatu yeah. uh, mata wang negara juga akan ternaik, uh, naik mm. macam mana uh, cak uh, penduduk Negara lain akan pandang pada negara kita. Yeah. Okey, negara ini bagus. Mm. Dia, uh, mereka mm. rakyat semua bersatu. Mm. So akan datang ke negara kita. Mm. Mereka akan bagi uh, komen yang uh, komen yang bagus. So dari situ dari situ pun uh, neg uh, nama negara kita akan kan terus naik. Kan. Uh. So ada lagi lah mm. banyak cara. Uh, dari situ kita boleh naikkan uh, image negara Jadi dan kita. taraf negara ke dunia kirap. Uh. Mm. Yalah, maksudnya lebih meluas lah yep. Maksudnya kita sebagai rakyat ini Perlu berperanan lebih lah yep. dalam pembangunan negara kita Baik, tadi uh, saya ada sempat bersembang Dengan yang dipertua Majlis Perhukilan Pelajar tadi Kata beliau memang di UITM sendiri mewujudkan dan membudayakan budaya-budaya Seperti bidang kesenian dan sebagainya yes. Betul Eh? macam pelajar-pelajar yes, pelajar interim tadi kan Sedikit yes, uh, sedikitlah saya nak tanya Saudara Norman Ya yes. Bagaimana agaknya generasi generasi Y kita ni semua dapat menyumbangkan pembangunan kepada negara dalam pelbagai bidang, pelbagai lapangan. Mungkin boleh komen sedikit. Boleh terangkan soalannya, insyaAllah. Okay, uh, terima kasih atas soalan yeah. tersebut. Okay, jadinya bila mana kita berbicara tentang sumbangan Gen Y, uh, sebenarnya perkara ini telah pun berlaku. Hmm. Uh, untuk contoh, sekarang telah berlangsung pun. Uh, orang kata kempen TL50. Ya. Di sini Gen Y telah diberikan satu platform untuk menyumbangkan idea-idea untuk uh, pembangunan negara. Kan? Ya. Tapi selain daripada TL50 juga, kita juga mempunyai platform-platform yang meluas seperti uh, program hari ini dan program-program akan datang yang berunsur untuk uh, membantu kefahaman demi membangunkan negara. Ya, Okey. Saya merupakan seorang pelajar daripada jurusan seni halus. Okay. Jadinya di sini dan rata-rata pelajar di sini pun kita lebih berdekatan dengan unsur-unsur uh, seni, kesenian dan budaya. Mm -hmm. Tapi itu adalah bila mana saya sebut tentang seni dan budaya, mm -hmm. saya sebenarnya sedang berbicara seni dan budaya dari satu aspek yang sangat meluas. Yeah. Contoh, bila mana kita tengah duduk, itu adalah cara uh, itu adalah seni ataupun uh, seni adab kan bila mana kita bercakap itu adalah seni percakapan bila mana kita membaca itu adalah seni literatur dan sebagainya tapi apa yang saya ingin tekankan bahawa uh, jurusan seni dan budaya ini hmm. gen Y uh, amat orang kata mendekati dengan lebih uh, mendalam lebih dekatlah di dekat, hati yes, lebih dekat sebab bila okey contoh hari ini bila mana uh, siswa dan siswi hari ini diberitahu anda mempunyai program Gen Y hari ini dan anda perlu memakai pakaian formal hmm. kan pakaian uh, SRD sasti ada berdiri perkara pertama yang anda fikirkan bukan uh, bukan uh, adakah ini formal hmm. is this formal enough for me no perkara pertama yang anda fikirkan adalah is this good enough for me is my appearance good enough for me to show off to my friends kan uh, especially for siswi kan pakaian batik ni okey tak dia punya atas bawah dia sama tak mm. kalau lelaki kalau aku pakai tie in ke tie out kan pakai tie ke tak ada tie dan sebagainya je. itu adalah cara-cara bila uh, orang kata something that happens on a unconscious level kan tapi itu satu aspek bila mana kita bergaul dengan uh, kawan dan sebagainya itu itu pun berlaku di mana uh, aspek-aspek kesenian dan budaya itu pun berlaku mm. tapi sumbangan yang saya ingin ketekankan bahawa okey kita tengok pada zaman sekarang. Kita ada industri fashion, kita ada industri hiburan, kita ada industri culinary. Ini adalah tiga industri yang saya rasa sedang menerajui pembangunan negara pada masa sekarang. Industri fashion for example, kita ada a uh, cosmetics, kita ada fashion baju and everything, clothing line kan? Uh recently raya perayaan, anticipation sure masing-masing pun telah beli contemporary baju raya kan mm -hmm. very simple very elegant warna pun amat simple like uh, warna nude and everything kan especially for the girls and for the guys pakai hitam as usually kan tapi itu baru industry fashion how about industri hiburan dengan culinary kalau kita sentuh pula dengan industri hiburan mm -hmm. sebenarnya uh, industri hiburan ni kita dah telah pun orang kata mendaraui satu tahap yang uh, lebih advance kan dengan adanya lagu-lagu seperti Fazan Tahir tadi Negaraku and then uh, Gemuruh Jiwa dan sebagainya tu ini adalah satu orang kata aspek-aspek a -aspek, uh, hiburan yang boleh kita kenal pasti dan kita boleh exploit untuk pembangunan negara untuk uh, menjatikan image negara Malaysia kita itu baru hiburan dan seterusnya culinary seperti mana yang kita tahu di mana kita ada budaya dan bangsa-bangsa uh, yang uh, berbagai di negara kita kita sememangnya ada pelbagai juadah makanan dan sebagainya. Tapi whenever we go out, whenever kita pergi ke supermarket ataupun supermall and everything kan, um, kita pergi ke kedai makan, we are looking at variety of food selection. kan? Contemporary culinary food yang membicarakan tentang uh, cita rasa, Gen Y. Kan? Dari sini, business businessman and businesswoman seperti uh, contoh, misal kata yang boleh saya uh, ambil contoh macam Datuk Sri Vida dan sebagainya. Di, saya rasa you guys dengar kan Dato' Sri Vida membuat uh, promoting uh, marketing uh, plan by singing kan? I am me, I am me kan? kan? Sebab itu adalah satu perkara yang Gen Y suka Gen Y... Mungkin, mungkin Saudara boleh nyanyikan sedikit? <inaudible> <tip> tak ada, saya bergurau, teruskan <tip> Tak ada, tak ada, suara tak sedap kan? Jadinya itu adalah satu perkara yang kita boleh lihat kan? Kenapa DSV mengambil Uh, Aspek hiburan untuk yeah. mendekati Untuk membuat dia punya marketing plan mm. Sebab Gen Y suka yeah. And then yeah. ada juga berita bahawa uh, Dr. Alif Chukri dan sebagainya pun Ingin mencaburi bidang tersebut Kenapa? Sebab Gen Y suka Same mm. thing goes for everything else Macam mana bila mana kita uh, Cakap tadi tentang industry fashion Sekarang ini negara kita tenang, uh, Sedang membina satu uh, Contemporary look dari segi fashion Very simple, mm. very elegant But what if What if kita mengambil peluang tersebut untuk membangunkan semula traditional look? Kan kita tahu tak pemakaian lelaki tahu tak pemakaian sampin atas lutut, masuk apa bawah lutut apa, lutut apa belakang apa? Itu baru sampin. How about the rest? Kan pemakaian uh, penambahan dari di baju melayu dan sebagainya. Baju melayu ada beberapa coklat berapa banyak pattern yang ada di sampin, berapa banyak uh, ikatan yang kita boleh lakukan seperti itu kita seharusnya mengambil peluang tersebut bila mana industri fashion sedang membangun mengambil peluang tersebut untuk membukukan ataupun melahirkan uh, satu uh, aspek uh, kesyukuran dengan budaya tradisional yang kita ada kan uh, di situ kita boleh menyumbangkan idea kita kan go back to our roots and bring up what's been uh, part of our culture for very long time kan Yes kita harus embrace contemporary punya arus tapi at the same time we have to look back and see what makes us us. Apakah menjadikan budaya kita budaya kita kan? Uh, jangan lupa apa yang di belakang bila mana kita memandang ke depan. Ya yeah, betul. Okey. Um dannya uh, itu adalah salah satu perkara yang mungkin saya katakan tapi apa yang saya ingin tekankan lagi satu seni dan budaya adalah juga satu industri yang amat disenangi oleh orang ramai kerana Okay we have heard of engineer engineers uh, or other fields uh, doctors and everything kan they orang masuk ke bidang seni kenapa because it's very simple yeah it can be obtain the knowledge can be obtain uh, di mana-mana sahaja if you want to be a chef kan you guys nak buka um, orang kata uh, warung kat tepi you guys boleh buka astro Asian food channel Yeah. and see the recipe kan even on astro itself tv3 ada ada apa orang kata uh, breakfast cooking kan petang pun ada dia punya uh, hidangan petang and everything mm. itu baru makanan belum lagi campur aduk dengan aspek-aspek uh, benda lain seperti uh, craft kan di, kalau dulu kita ada art attack dan sebagainya kan yeah. di situ sebenarnya kita boleh eksportasi kemudahan uh, seni dan budaya yang berada di mana-mana sahaja untuk menerajui pembangunan negara dari satu aspek yang berlainan kan so Sebagai student, sebagai ini, I say we should embrace our creativity and innovation punya uh, Aspect and bring forth what has been within us for a very long time Kan, itu sahaja daripada okay, saya enough, eh? yeah. Okay, enough <laughs> ya Okay Biasa kalau orang dah berdiri dan bercakap, gitulah dia punya uh, mood berbeza. Saya rasa mungkin lepas ni Jabatan Penerangan boleh buat pendekatan kita gunakan konsep TN50. Kita bergerak dan berjalan, bergerak dan berjalan akan datang lah. InsyaAllah. Eh. Jadi saya nampak tadi aspirasi yang dipertua MPP Saudara Norman tadi ni, dia nak kita bangkit dalam generasi muda tadi ni dalam aspek yang kita minati. Okey, kalau tuan-tuan minat dalam bidang muzik, mungkin boleh ceburkan di dalam bidang muzik. Seperti kata contohnya tadi, Datuk Sri Wida yang memasarkan produk beliau, dan juga kalau kita minat dalam bidang kulineri masakan, kita boleh cebur dalam bidang kemasakan. Maknanya pada hari ini, apa kata yang kita minat, kita positifkan dan kita bawa perkara tersebut sebagai usaha untuk membina negara kita di Malaysia pada hari ini. Betul eh, Saudara Norman eh? Ya, saya. Jadi nanti kita akan mungkin berbual lagi apa program yang dibuat di UITM dan sebagainya, kita akan sambung nanti. Tapi sebelum tu, uh, oh saya nak ambil perhatian dulu kepada tuan-tuan dan puan-puan di sini. Semuanya ada telefon bimbit, betul? Ha, semua keluarkan telefon bimbit sekarang. Ha, keluarkan telefon bimbit masing-masing Tadi suruh simpan dalam beg dan poket kan Sekarang saya nak semua keluarkan telefon bimbit masing-masing Angkat semua tunjuk ha, Tunjuklah masing-masing Ada yang ada, yang ada yang tak ada kan Okey baik Sekarang ni saya nak semuanya ha, Ini bukan konsert ni pasang lampu <laughs> Saya nak semuanya di sini Ambil gambar Gambar Okey kita semua berdiri empat-empat empat di hadapan ha. Okey ambil gambar kami Sila saya nak tengok lepas ni dalam Facebook masing-masing ataupun Instagram ataupun Twitter. Okey, ambil gambar kami. Okey, ambil gambar dulu walaupun saya tidak, tidaklah handsome kan. Okey, ambil gambar. Kita buat begini. Kita buat begini. Okey. Okey, selesai. Jom kita duduk dulu. Okey, dah ambil gambar, tolong edahkan ataupun uh, postkan ke dalam akaun Facebook ataupun IG masing-masing dengan hashtag ha, masuk dalam Facebook atau IG masing-masing sekarang. Ha, buat tau. Nanti saya nak pilih siapa yang terbaik saya bagi hadiah. <laughs> Okey, hashtag kan di situ ialah uh, program kita lah kan. Negaraku program apa kata Gen Y. Hashtag eh, rapat. Negaraku program apa kata Gen Y. Hashtag kan. Nanti saya nak bacakan. Okey. Itu hashtag yang pertama Hashtag yang kedua Rapat eh Jabatan Penerangan Perak Jabatan Penerangan Perak Okay dan hashtag ketiga UITM Sri Iskandar lah. Okay. UITM Perak. Okay. UITM Perak, hashtag yang ketiga. Okay. Jadi, postkan dalam Facebook masing-masing ataupun IG. Okey, sudah post kan? Tak ada pun lagi. Tak publikkan account. Line internet tidak berapa bagus. Menghadapi masalah yang bermasalah. Okey, bukan apa. Sebenarnya, oh dah ada dah, nanti saya bacakan kemudian selepas ini. Sebenarnya bukan apa, isu yang ketiga yang saya nak bawakan di sini pada hari ini, iaitu media masa ataupun media sosial ini, ialah satu medium yang sangat mudah untuk kita sebarkan, betul? Sepantas kilat saja program yang kita buat ini boleh trending ataupun sangat popular sekiranya kita hashtag dengan lebih banyak. Tetapi pada hari ini kita lihat tuan-tuan dan puan-puan, adik-adik semua, isu berkenaan dengan tular eh, ataupun benda-benda yang tersebar, yang tidak benar, tidak sahih, semakin hari semakin kita dengar, betul? Kadang-kadang benda itu tak sahih tapi disebarkan. Jadi bagaimana sebenarnya kita semua ni, para belia, para remaja, para remaja generasi Y Dapat menangani isu penularan ataupun isu-isu media sosial Saya serahkan kepada saudara Chong, bagaimana agaknya? So kalau kita cakap sekarang lah pada generasi Y Kita cakap social media generasi Y, so tidak boleh dipisahkan So sekarang dalam Dewan ni semua orang pasti ada handphone, ada account Instagram, Facebook Snapchat, WhatsApp, WeChat kan? So, kalau satu hari phone kamu sudah hilang atau memory phone sudah hilang, apa semua akan buat? Beli yang baru kan? Ah, so that's why. So zaman ini semua orang sudah tidak boleh dipisahkan dengan social media. Kerana social media kalau banding dengan dulu, sekarang punya social media, dia punya teknologi sudah maju. Dan kalau macam tadi kita hanya tangkap satu gambar dan boleh terus post dalam Facebook, semua orang sudah tahu tentang event ini. Clip matter saja. Yeah. So, tapi kalau social media, kalau ada yang guna untuk baik punya, ada yang guna untuk buruk punya. Kalau kita guna untuk social media yang buruk kan, kita boleh tengok dalam internet banyak uh, tu berita yang palsu punya di sebarang rata-rata tempat. So first kita tengok tu berita. Kita tak baca teliti. Kita tengok je lepas tu kita percaya. So apa yang akan berlaku selepas tu kita tak tahu kerana kita hanya sebarkan. Macam sekarang kita post dalam Facebook tu foto, ah ha, semua orang share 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 share. So share sampai semua orang pun sudah tahu ada event ni. So inilah kuasa social media. Ada saya seorang student IT. So saya tahu ada orang yang guna programming untuk hack komputer lain. Semua tahu kan hacker? Tahu, tahu. ah. <laughs> Siapa nak jadi hacker? Oh. Oh, ada juga. <laughs> so hacker ni mereka boleh masuk guna sistem untuk masukkan dalam sistem lain macam bank atau Facebook, mereka hack itu account lepas tu guna account tu untuk membuat perkara buruk tanpa disedari oleh tuan itu account. So, apa yang saya nak cakap ialah kalau kita nak gunakan social media ini dengan bagus, kita patutlah amalkan amalan yang baik. Kita jangan macam semua orang di sini kalau kadang-kadang -kala marah ke, sedih ke, gembira kan akan tulis status dalam Facebook kan? Betul. Sure. Ah. Ini social media juga satu saluran yang baik untuk meluahkan perasaan sendiri kerana sekarang student banyak tekanan kan? Ah, siapa yang tak ada tekanan? Lecturer pun ada tekanan, student pun ada tekanan. So that's why social media ini kalau kita guna dengan baik, kita bolehlah kurangkan tekanan kita dan kita akan jadi happy. Happy kan lepas tulis tu status. Ah, uh, ah, uh, lepas tu kita juga boleh macam cari Facebook kita atau lain punya website macam kita sekarang nak buat satu projek apa yang perlu kita cari maklumat kita cari dalam Google Chrome. Lepas tu kita ada guna Wikipedia kan? Ada guna kan? Ah, uh. so social media ni memang satu alat yang bagus untuk semua orang. Terlebih sekarang sudah zaman yang sangat moden. Lagi pun kita ada banyak teknologi yang belum diambil dari luar negara. Macam sekarang di US, mereka sudah boleh guna spec. Kalau kamu pakai spec, kamu boleh terus tengok two screen, tak perlu tengok phone lagi. Hanya connect saja kamu boleh tengok. Ada dengar tak Google punya? Belum, tak pernah dengar. Ah, mungkin lain kali, mungkin tak tahu berapa tahun lagi kita boleh guna inilah. Ah. So banyak-banyaklah teknologi moden sekarang ni especially dengan media sosial punya kita nak post apa ke internet boleh selesaikan semua masalah tapi kadang kala kan kita boleh tengok dalam internet ada banyak gambar kalau macam kamu ambil gambar kamu kamu lepas tu kamu tulis perkataan yang buruk tentang dalam gambar tu ada kan pernah buat kan ah tahu punya saya nah tengok senyum-senyum tu pasti ada buat. <laughs> So ini pun tak baiklah. So kalau kita nak, kalau kita ada apa perselisihan fahamkan, kita cakap dengan kawan tu. Jangan buruk-burukan dalam internet. Kerana nanti semua orang juga akan beri tanggapan buruk tentang kawan tu dan kawan tu akan diasingkan dari kumpulan yang lain. So harap kamu semua boleh gunakan social media dengan yang baik, dengan cara yang baik. Okay, thank you. Okay terima kasih. Saudara Chong. Uh, jadi maknanya kita kena pandai menggunakan media sosial tadi dengan berhemah dengan banyak cabaran dan sebagainya kan. Baik, sebelum kita nak sambung lagi tu, saya nak uh, sebutkanlah beberapa nama yang dah hashtag tadi tu dalam IG Aminuddin Yusop 109. Siapa Aminuddin Yusop 109? <laughs> Aminuddin Yusop 109 ada? Uh, saya dah like awak punya status tu. Jadi nanti boleh claim hadiah dengan saya lah. Uh, secara peribadi. Aminuddin Yusop banglah mana Aminuddin Yusop? Saya dah like dah di situ. Ah Aminuddin Yusop 99. Ah bangun. Clap for the big hands for the Aminuddin Yusop. Mana Aminuddin Yusop bangun jangan segan. Aminuddin Yusop 99. Belakang. Mana dia? Oh itu. Tepukan untuk beliau. Okey, nanti kita akan berbuallah lebih lanjutlah. Dan daripada akaun Facebook pula yang pertama menghantar tadi ialah Tengku Badli Tengku Zal Zal Zali. Mana Tengku Badli? Oh, maknanya kena bagi hadiah juga lah kepada Tengku Badli ni. Okey, tuan nanti nanti kita berhubung. Eh. Saya dah like dah status tersebut dan share tadi. Okey, dan seorang lagi ialah Sakinah Ishak. Sakinah Ishak. Mana Sakinah Ishak? Sakinah Ishak. Ha, ah, tepukkan untuk Sakinah Ishak. Siswi eh. Ha, jadi tak apa, lepas ni kita akan berbual lagi dalam tu bahawa yang saya nak tunjukkan sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, lihatlah kuasa sosial media, media sosial ini. Sekejap saja tersebar. Walhal saya tidak pernah kenal pun siapa yang saya sebutkan tadi kan. Tapi di situlah peranan kita sebagai golongan generasi muda untuk menerima dan menapis segala isu yang dibangkitkan. Mungkin sedikit uh, saudara Norman boleh tambah bagaimana tapisan-tapisan untuk kita menilai sesuatu isu tadi tu sebut betul ataupun tidak dan apakah tindakan yang dilakukan oleh remaja generasi Y kita ni supaya kita dapat terhindar daripada perbuatan menularkan isu yang tidak benar dan juga tepat. Okey, so bila mana kita berbincang tentang uh, aspek-aspek tular-menular ataupun kita nak mencari kesahihan uh, yeah. satu sumber uh, isu yang telah ditularkan. Okey, pertama sekali kita boleh bertanya dengan pihak yang sedang menular tersebut dari mana dia dapat uh, sumber tersebut. Kan? Betapa sahihnya uh, perkataan tersebut dan uh, di situ kita boleh mengenal pasti sama ada uh, dia menular itu secara rawak ataupun dia menular itu dengan satu intention yang sebenarnya mulia, ha, kan? Betul. Jadinya yang sekarang ini kita ada perkara-perkara uh, yang menular seperti macam nak sumbang darah, sumbang duit yeah. dan sebagainya. Perkara-perkara tersebut bila mana ada um, orang kata dia punya bank account, dia punya nombor telefon dan sebagainya. Kita boleh berhubung terus. Tidak perlu menunggu, kita boleh berhubung terus dengan pihak tertentu dan kita boleh kenal pasti kesahihan tersebut. Tapi misal kata kita ada keraguan tentang aa, perkara yang sedang ditularkan. Saranan saya adalah kita cuba aa, tidak menularkan, menularkan tersebut untuk Uh, mengelakkan perkara tersebut di orang kata dijadikan sebagai sumber fitnah dan sebagainya. Jadi ini itu pandangan saya lah tentang. Ya, betul lah kan. Uh. Kalau kalau begitu maknanya kita kena tapis dan sebagainya. Saya yes. nak uh, tambah sedikit lah ya untuk ahli panel semua. Sebenarnya kita di dalam uh, kementerian sendiri ada eh, uh, membina satu laman web khusus untuk kita menilai satu isu tulah atau tidak. Iaitu laman webnya adalah www sebenarnya. .com di mana kita boleh tahu betul tak isu yang tersebar tersebut sahih ataupun tidak. Mungkin ramai yang tidak pernah dengar. Jadi hari ini kita boleh cuba memasuki laman web tersebut sebenarnya.com. okay saya nak tanya pula saudara Devon sedikit sebagai exco Majlis uh, Perundingan Mahasiswa di Negeri Perak ini. Mungkin banyak aktiviti dan program yang dilakukan oleh uh, mahasiswa uh, di Negeri Perak ini kan. Jadi antara program-program itu mungkin disebarkan dalam media masa membawa kebaikan. Uh, sejauh mana agaknya keberkesanan program tersebut khususnya nak memupuk perpaduan dalam kalangan rakyat di negara kita ni okey soalan yang agak bagus juga okey kalau uh, media masa menjadi uh, bahan betula uh. so uh, kita pernah buat ada program juga uh, banyak program kita dah pernah buat lah yeah. ada juga uh, <coughs> what you call um uh, sangat Menggalakan uh, menggalakkan uh, menggalakkan juga sorry uh, ada juga yang banyak uh, menggalakkan menggalakkan uh, program-program yeah. kita dan support untuk program kita mm. okey uh, macam okey good program uh, uh, Lain kali kita boleh support yang ada juga sponsor juga ada uh, oh. uh, sponsor pun ada mm. so VIP pun ada uh, so macam itulah kita uh, kita boleh Uh, memanfaatkan uh, uh, media, uh, media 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 sosial antara media Tengok. yang selalu sering kali digunakan bagi okay, kita selalu pakai WhatsApp je WhatsApp oh, dengan cepat, uh, yeah. WhatsApp dengan uh, Facebook yang hmm. uh, WeChat semua tak adalah kalau WeChat tu <laughs> agak susah sikit nak uh, hubung dengan orang yes. ha. tidak ramai yang mengakseskan yeah. jadi maknanya media tadi kalau kita dapat guna dengan cara berhemah InsyaAllah lah dia dapat memberikan kebaikan Jadi peranan kita sebagai generasi Y Perlulah menggunakan media tadi dengan relevan dan sewajarnya Betul kata ketua pengarah tadi bahawa Kalau satu, saya, beliau kata satu hari tiada wifi dan internet kan Bagi saya 10 minit kot patut disingkatkan Tiada wifi dan internet ini satu perkara yang mungkin tidak memberikan keruan kepada generasi muda pada masa kini betul eh jadi maknanya kita dah berpegang berpeg telefon bimbit ini sebagai satu benda yang kita dah orang kata rutin harian jadi kita jangan salah gunakan berikan kebaikan dan sebarkan benda-benda yang betul untuk kehidupan kita baik uh, kita pergi kepada pusingan ketiga di mana kita akan membuka soalan kepada adik-adik saudara-saudari semua yang mungkin ingin bertanyakan soalan kepada ahli-ahli panel kita di hadapan ini saya persilakan, mungkin ada beberapa soalan. Silakan. Saya jemput, mungkin ada tontonan perempuan, adik adik, saudari-saudari yang ingin bertanyakan soalan kepada ahli panel. Bila kita sentuh berkaitan, berkaitan dengan patriotisma, kesannya ialah dengan membawa kesan melalui perpaduan dan bersatu padu dengan adanya semangat patriotisma maka uh, bersatu padu dalam kalangan rakyat Malaysia akan semakin kukuh jadi uh, sebenarnya bersatu padu dan uh, patriotisma ni merupakan cabaran pertama yang digariskan dioutlinekan oleh Tuan Dr Mahathir 30 tahun lepas semasa beliau menggagaskan wawasan 2020 iaitu dengan membina bangsa Malaysia yang bersatu padu Okey jadi uh, Apa yang saya nak tanya di sini Apakah rasional untuk membina Bangsa Malaysia yang bersatu padu Sedangkan apa yang saya lihat sekarang uh, Dulu um, Dulu mereka berbeza Dalam kaum Maksudnya kaum Cina, orang Cina Dulu-dulu Orang Melayu sama orang Melayu Indian sama Indian Tapi apa yang saya lihat sekarang orang Melayu berpecah. Orang Melayu sendiri berpecah. Orang Chinese dengan India saya tak tahu. Jadi macam mana kita nak bina bangsa yang bersatu padu? Sedangkan bangsa Melayu secara umumnya bangsa Melayu sendiri sekarang berpecah. Saya ambil contoh kepimpinan sekarang. Kepimpinan uh, Malaysia sekarang pun sudah berpecah. Jadi apakah masih rasional untuk membina bangsa Malaysia yang bersatu padu? seperti yang digagaskan oleh Tuan Dr. Mahathir. Terima kasih. Pada hari ini kita lihat Uh, pelbagai kaum ada dalam negara kita Malaysia Namun kaum Melayu sendiri katanya Berpecah belah, jadi bagaimana kita nak Membina toleransi semula Bagi saya lah sebenarnya isu kaum ni bukan setakat uh, Antara perbeza kaum Pelbagai kaum dan sendiri kan, tapi maksud dia Ialah sesama kita ni hmm. uh, Macam kita di UITM ni, Bumi Putera Semuanya kan, bagaimana kita nak mewujudkan Toleransi, saya rasa mungkin dari segi Ni YDP kita boleh jawab lah Apa program ke dan sebagainya Nak mewujudkan semangat perpaduan kaum dalam kalangan Orang-orang bangsa Melayu untuk sendirilah kononnya kan. Okey, gitu. Jadinya perkara pak pertama yang disebutkan tadi adalah bangsa, kaum. Okey, something that differentiates us between one and another. You're Malay, I'm Malay, and Then suddenly ada the Chinese come and then then you ask why Chinese, why are Indian, why ni ni ni. Why do we question? Kenapa kita mempersoalkan tentang uh, the differences between each other? Kan? Bila mana kita menolak bangsa, bila mana kita menolak kaum, kita adalah sama. Kan? Tapi yang, mem, yang memecah belahkan uh, sama kita ini sebenarnya adalah perbalahan uh, whenever kita ada misunderstanding between ya. each other. Kan itu sebenarnya yang menjadikan satu masalah. Ia bukan uh, orang kata untuk saya lah pandangan saya itu adalah bukan isu bangsa itu Betul. bukan isu kaum ya. ia sebenarnya isu di sini. Maksudnya. Kan? isu berkenaan dengan diri, diri sendiri, ah, okay. kan we do not do we choose to accept other people's opinion ataupun tidak kan hmm. sebab tadi you berbicara tentang uh, kenapa ada perbalahan di kalangan Melayu tersendiri di kalangan bangsa tersendiri, kan? sebab ada isu seperti itu kan A cakap lain B cakap lain tapi tidak ada toleransi untuk berbincang bersama kan yeah. perdebatan itu berlangsung tapi satu nak menang satu nak menang tak ada orang menang langsung oh, so budak di, mudah kata macam saya, yang normal kata tadi mungkin mungkin lebih kepada bukan memainkan isu uh, keseluruhan tapi lebih kepada individu lah. Oh uh, yes, lebih kepada individu. So di situ kita kena berbincang dan mencari satu option yang it's a win-win situation for everyone, yeah. kan? So daripada situ kita boleh ni so it's rational actually to uh, visualize to orang kata uh, inilah hmm, sikap perpaduan tu seharusnya ada for me. Ya. Jadi saya fahamlah jawapan saudara Norman tadi ni bahawa bukan uh, berdasarkan kepada kesuruhan tapi berdasarkan individu bagaimana kita nak toleransi untuk membentuk sebuah perpaduan. Ya. Kerana saya tadi saya pegang balik kepada kepada kata David tadi bahawa sikap kekitaan tadi tu bukan datang kepada kita kepada bangsa kita kepada diri kita, biarlah kita buat kekitaan tadi kepada negara kita ya. Malaysia. Jadi dah terjawablah mungkin jawapan tersebut maknanya berdasarkan kepada individu. Baik, saya buka lagi soalan kepada yang lain untuk bertanya silakan. Silakan terangkan nama dan juga daripada mana eh tuan-tuan dan puan-puan hadir. mudah untuk saya sebutkan. Silakan. Nama saya Muhammad Firdaus bin Zimurad dari Majlis Perundingan Mahasiswa Perak. Baik, soalan saya kepada ahli panel, apakah peranan kita sebagai generasi Y ataupun mahasiswa khususnya dalam mengekalkan perpaduan perpaduan kaum, perpaduan bangsa agar kita dapat hidup dalam satu suasana yang aman dan tidak dibahagikan dengan bangsa Melayu, Cina, India dan sebagainya tetapi sebagai satu bangsa iaitu bangsa Malaysia. Terima kasih. So, kalau cakap tentang sekarang kan, kita PM kita sedang melancarkan konsep satu Malaysia. So, konsep satu Malaysia ni dia melibatkan semua kaum, kaum Cina, Melayu, India dan kaum-kaum lain. So, actually untuk jawapan saudara Fidas tu, ya. Yeah sama macam jawapan Norman, Dia actually dia bukan tentang isu yang bangsa punya. Memang pemikiran. Hmm. Setiap orang ada pemikiran yang berbeza. Yeah. Kamu tak boleh paksa macam A dia suka makan nasi lemak, B tak suka. Takkan nak pakan, paksa tu B pergi makan nasi lemak kan? Yeah. Setiap orang ada pemikiran berbeza. So, apa yang kita boleh buat? Yeah. Kita cuba menasihati atau guna cara yang lain untuk Menol, uh, macam mana cakap? Menyatu padukan lah. Uh, Menyatu padukan semua bangsa. Kerana dalam Malaysia ni, kita macam antara Cina dengan Cina, India dengan India, hmm. pasti ada isu konflik yang berlaku. Tapi yeah. kita tak tahu. Hmm. So, apa yang boleh kita buat ialah kita cuba menyelesaikan masalah dengan damai dan aman. Daman dan aman lah maknanya berbalik kepada diri kita sendiri bagaimana kita untuk mewujud dan memupukkan semangat perpaduan. Ya kan kadang, kadang memang kita dengar beberapa isu terjadi tapi tidaklah membabitkan majoriti eh tuan-tuan dan puan-puan semua. Mungkin isu itu ialah minoriti dan terjadi dalam negara kita. Kita masih lagi boleh berada bersama dengan rakan-rakan bukan berbangsa. Kita duduk makan bersama bersembang kan. Jadi maknanya peranan itu terletak kepada diri individu. Mungkin soalan yang terakhir pada pagi ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Muhammad Danish Irfan bin Muhammad Syahri pelajar Fakulti Perakaunan UiTM Tapah. Okey, soalan saya, saya meminati bidang muzik dan kesenian seperti yang diperkatakan oleh ahli panel yang kedua tadi. Uh, so soalan saya, apa ruang dan peluang kami sebagai pelajar untuk menceburkan diri dalam program ini di kampus? Jadi kalau Saudara rewan, kalau tadi rakan awak tadi ada menyatakan bahawa pada hari ini beliau minat dalam bidang muzik, kebudayaan. Mungkin apa ruang-ruang yang boleh diberikan oleh pihak uh, kampus macam awak di Politeknik Ungkomah eh, Dewan di Politeknik Ungkomah. Jadi ada tak program-program yang membantu ataupun menggalakkan golongan-golongan Gen Y tadi ni untuk mencemburkan diri dalam bidang-bidang tersebut. Okay, hello. Uh. Okay, kalau ada minat dalam bidang bidang-bidang bidang yang seni, seni macam ni, Adalah Bukan secara banyak, ada juga yang hmm. uh, bagi pelajar untuk belajar tentang seni, seni macam ni. Hmm. Kita tak terbuka ter, uh, untuk semua. Ada juga sikit-sikit boleh belajar lah. So, uh, lagi, uh, <coughs> bukan banyak yang minat untuk seni. Hmm. So ada kecil uh, dalam kuantiti kecil saja, hmm. macam Abang Noah, abang Norman uh, yang ada itu. So Kuantiti kalau kuantiti tu besar kita bolehlah buka kepada semua dan hmm. boleh menambahkan kuantiti uh, agak tinggi. Tapi kuantiti pun dalam amount yang kecil, how can we can uh, uh, create a good uh, amount? That's the problem now. Okay. Uh, <coughs> untuk um, nak uh, menggalakkan. untuk menggalakkan dan menambahkan hmm. uh, seni. Dan sebagainya. Ya. Kita bolehlah buat uh, apa campaign ke ceramah ke atau hmm. buat uh, mm, nak untuk mengeluarkan uh, uh, what do you call uh, Aktiviti-aktiviti lah activity -activity kepada mereka untuk mereka bagi hmm. menampakkan um, dalam bidang tu sulit um, dia, mereka boleh um, tahu uh, secara langsung hmm. dan banyak tentang bidang tu um, pada hari kemudian dia yeah. boleh mengeluarkan kepada semua dan boleh mengajar kepada yang tak tahu pasal bidang ini juga. Ah ha. gitu eh. Mungkin saudara Norman boleh tambah. Okey, bila mana kita sentuh uh, tentang tadi kan muzik dan hiburan. Siapa kenal yeah. bobo? Bobo. Ada lah bobo kan. Ah uh, ada yang senyum tu tahulah kan bobo yang tengah menular dekat WhatsApp kan. Yang dia menari tu kan. Okey, actually when it comes to entertainment, music art or whatever you want to do when it comes to seni dan budaya, it's up to you. You're telling me you're an, you are a creative person and yet you cannot um, visualize a publicity method for you to make a statement out of yourself. Itu salah. Kan? Hmm. Macam Bobo. Kan saya ambil contoh Bobo eh. Okay. Macam Bobo dia ambil satu peluang di mana ada Instagram live. Dia ada Instagram. Dia tahu di Instagram dia boleh publish video of himself dancing to K-pop dan sebagainya kan. So di situ dia mengambil peluang untuk create a statement untuk menonjolkan diri dia. Kan? Kita tak perlu tunggu program, kita tak perlu tunggu persatuan, kita tak perlu tunggu apa-apa. Opportunities is everywhere. Kan? Bila mana you keluar if you feel a like dancing, dance. Kan? Bila mana you keluar you rasa nak menyanyi-nyanyi. Kan? Macam mana saya kata tadi, industri ataupun uh, bidang seni dan budaya ini adalah satu bidang yang sangat fleksibel. Something yang people can appreciate anywhere, everywhere, whatever you do. Kan? Bila mana kita keluar, kita tengok ada di jalan ada orang tengah main gitar. That's their way of grabbing your attention. Sama juga seperti kalian, don't wait for an opportunity. Make one yourself. Same thing for other bidang juga, tapi khususnya kepada seni dan budaya. This is something that you should realise. Kan? okay don't wait for your opportunity to come create one yourself you are someone yang nak uh, membuat karya you yang someone nak make a statement so therefore your statement should be uh, come forth in your way bukan melalui cara-cara yang rigid kalau Sebegitu. kalau sedikit kalau di UiTM di sini mungkin ada tak ruang-ruang yang ada, diberikan ada. program dan sebagainya ada ada, ada. actually okay. macam tadi menyanyi kita ada persatuan dan seni That's one opportunity yang you boleh grab. Macam mana program sebegini, bila mana faculty atau persatuan di tengah mencari performance, grab your opportunity and sing and do whatever you want to do. Jangan risau tentang apa yang orang lain katakan, apa poyo mamak ni, rap macam tu gini, apa nyanyi macam tu gini gini kan. It's okay, kan. They are lost for not trying, but you win for trying. Faham? Think about yourself when you want to create something for you. Kan? Jangan fikir tentang all this. Yeah. Think about what's for you. Jadi you diri sendirilah. Ya, yeah, jadikan diri sendiri. This is for you. This yeah. is your own. Jadi itu pandangan saya. Yeah. Maknanya kepada mahasiswa mungkin kalau minat menyanyi dan sebagainya, usaha tu boleh di depan yes. mata banyak yes. tapi di kampus pun banyak dianjurkan. Yes, yes. Mungkin boleh terlibat dan sebagainya. Please grab Whatever opportunity you need, just grab yeah. it right? Okay, uh. enough eh Sekat itu sajalah saya rasa program pada hari ini Saya saja perli beliau sebenarnya <laughs> Tapi Norman ni dia seorang yang sangat mesra Saya lupa nak sentuh eh Norman ni uh, bersekolah di sekolah jenis kebangsaan Cina Pada dajah, sekolah rendah eh darjah yes, sekolah 1. Yes. Semalam mereka berdua bersembang dalam bahasa Cina Sangat teruja Inilah antara produk lah kelahiran apa Orang kata Malaysia yang mempunyai pelbagai budaya Bangsa boleh berkomunikasi dalam pelbagai Uh, bahasa hmm, hebatlah YDP awak ni semua eh. Jadi sebelum kita nak mengakhiri acara kita pada pagi ini, ada sedikit kata-kata hikmah yang saya ingin sebutkan. Jangan bermimpi menjadi seekor kucing kalau kita semua tidak menjadi tikus eh. Tidak pernah menangkap tikus. Uh, bukan kucing Datuk Sri Wida eh. Jangan pernah memaksa diri jadi pemimpin kalau belum pernah merasakan perjuangan menjadi seorang pengikut. Jangan pernah berkata diri punya ipetrotisma Seandainya belum pernah berbakti kepada negara Jadi berikan bakti kita kepada negara tercinta Negara apa? Malaysia Malaysia, Malaysia. Malaysia. Ya, anda tidak selalu dapat mengubah orang lain tetapi anda dapat mengubah bagaimana anda menganggapi mereka. Jadi fikir-fikirkan kata-kata dan renungkan apa yang saya sebutkan ini. Jadilah warga negara yang cintakan kepada tanah air dan terus berbakti kepada negara kita Malaysia. Malaysia tanah airku, Malaysia negaraku dan saya rasa mungkin saya akan lebih ucap lebih awal lah. Selamat ulang tahun kemerdekaan kepada negara Malaysia yang ke-60 tahun. Tepukan yang gemuruh sekali lagi bukan untuk saya tapi untuk negara kita Malaysia. Dengan itu sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. ahli panel terbaik pada hari ini dibenangi oleh Saudara Muhammad Norman Hakim. Tahniah diucapkan.